Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda 5 sebab kenapa pokok bunga kertas anda tidak berbunga. Okey, baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah sebab-sebab tersebut, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian kali ini saya fokus khas untuk anda ya, untuk anda yang meminati pokok bunga kertas yang masih lagi tidak mengetahui mengapakah pokok bunga kertas anda walaupun ditanam sudah agak lama tetapi masih lagi tidak mengeluarkan bunga ataupun bunga rimbun. Baiklah teman-teman, di sini saya kongsikan kepada anda 5 sebab ya supaya anda mengetahui kenapakah pokok bunga kertas anda tidak berbunga walaupun ditanam sudah agak lama. Okey, kita teruskan ke sebab yang pertama. Okey, sebab yang pertama teman-teman ya, anda perlu tahu ialah kesalahan anda meletakkan tempat pokok bunga kertas anda. Bermaksudnya di sini anda telah meletakkan pokok bunga kertas anda di tempat yang teduh yang tidak terkena langsung cahaya matahari. Contohnya anda meletakkan di bawah pokok ataupun di bawah bangunan. Kerana anda mesti mengetahui pokok bunga kertas adalah sejenis pokok yang sangat memerlukan cahaya matahari. Jadi, apa yang anda perlu lakukan adalah teman, pastikan anda meletakkan pokok bunga kertas anda tadi sama ada dalam pot besar atau pot kecil ya, di letak yang luas, terbuka luas, di mana pokok bunga kertas anda akan terkena cahaya matahari secara langsung. Ini adalah untuk membantu pokok bunga kertas anda akan menghasilkan bunga yang banyak. InsyaAllah, itu adalah sebab yang pertama. Okey, dan sebab yang kedua, mungkin juga media tanam di dalam pot ataupun pasu pokok bunga kertas anda itu teman-teman sudah terlalu lama. Apabila sudah terlalu lama dan anda tidak menggantinya, ini bermakna media tanam yang ada dalam pokok pot ataupun pasu pokok bunga kertas anda itu sudah mati, ataupun boleh dikatakan sudah tidak mempunyai zat makanan yang diperlukan oleh pokok bunga kertas anda untuk membantu pertumbuhan bunga-bunga yang baru dan lebat subur. Jadi apa yang anda perlu lakukan ya teman ya, anda harus mengganti media tanam yang ada dalam pot pokok bunga kertas dengan media tanam yang baru, yaitu media tanam yang subur. Okey, pastikan anda menggunakan media tanam yang sesuai untuk pokok bunga kertas. Ingat lagi tak apa media yang sesuai untuk pokok bunga kertas? Okey, ingat teman, untuk pokok bunga kertas media tanam yang sesuai adalah mesti mempunyai dua ciri berikut. Yang pertama, poros dan juga gembor. Ingat tu, poros dan gembor itu adalah ciri-cirinya. Dan bahan bahannya pula, pastikan anda menggunakan daripada pasir kasar ya, pasir kasar, kompos ataupun batu malang ataupun sepihan batu bata. Anda boleh menggunakan benda tersebut, dan sedikit sepihan binatang pupuk kandang pupuk kandang yang telah pun diproses. Jangan yang mentah ya, yang telah pun diproses. Ini adalah merupakan, dan anda juga boleh mencampur sedikit bahan bakaran sampah ya, yang tanah-tanah tu ambil sedikit ke tapis, ambil campur sedikit. Anda boleh jadikan sebagai media tanam untuk bunga kertas anda yang baru. Okey, itu adalah sebab yang kedua. Okey, dan yang sebab yang ketiga adalah anda mungkin telah melakukan cara pemangkasan ataupun waktu pemangkasan yang salah. Pruning ya, pruning. Kerana bila anda melakukan pemangkasan yang salah, ini juga boleh mengakibatkan pokok bunga kertas anda tidak mengeluarkan bunga, malahan mengeluarkan daun saja. Tumbuhnya daun yang lebat tetapi tidak mengeluarkan bunga. Ini kerana mungkin anda telah melakukan pemangkasan di awal musim. Sebab apabila anda melakukan pemangkasan di awal musim, jadi pokok bunga kertas anda tidak akan berbunga. Jadi akan keluar tunas-tunas baru, cuma akan mengeluarkan pucuk-pucuk muda yang baru, dan keluar adalah daun sahaja. Jadi bunga tidak akan keluar. Jadi anda perlu ingat, jangan melakukan pemangkasan di awal musim ya. Pastikan anda melakukan pemangkasan selepas musim. Contohnya selepas musim berbunga, macam itu contoh. Okey, itu adalah sebab yang ketiga mengapa pokok bunga kertas anda tidak berbunga walaupun sudah lama ditanam. Okey, sekarang kita pergi ke sebab yang keempat pula. Okey, sebab yang keempat pula teman, mungkin anda telah
melakukan pemupukan mungkin, tetapi Anda kena ingat, adakah pupuk ataupun baja yang Anda gunakan itu betul-betul sesuai ataupun tidak untuk pokok bunga kertas Anda. Sebab pokok bunga kertas merupakan jenis pokok bunga yang tidak boleh kita menggunakan pupuk yang sebarang saja ataupun baja sebarang saja ya. Jadi di sini teman, untuk pokok bunga kertas, pupuk ataupun baja yang paling sesuai ialah kita menggunakan baja NPK. Warna biru tu ingat, dengan nisbah 16-16-16. Itu adalah baja yang paling cocok ataupun paling sesuai untuk Anda gunakan memupuk pokok bunga kertas Anda. Okey, Anda mesti ingat ya berapa sukatan Anda perlu lakukan, ikuti. Ingat lagi tak? Saya pernah kongsikan kepada Anda dulu apakah sukatan-sukatan yang Anda perlu lakukan untuk membaja ataupun memupuk pokok bunga kertas Anda. Contohnya, sekiranya pokok bunga kertas Anda mempunyai pasu yang besar, contoh lebih kurang besar ya. Jadi Anda gunakan 2 sudu makan pupuk dan menggunakan lebih kurang 2 atau 3 liter air. Campur sekali, lepas tu siram semua ke dalam pot Anda itu. Okey. Boleh. Okey, itu adalah sebab yang keempat. Sekarang kita pergi ke sebab yang kelima pula. Mengapakah pokok bunga kertas Anda sangat sukar untuk berbunga? Okey. Sebab yang kelima pula teman-teman, mungkin salah teknik Anda melakukan pemupukan ataupun pembajaan. Sebab Anda ingat, pasti ingat teman, sebab pokok bunga kertas ini teman, sekiranya Anda salah melakukan pembajaan ataupun pemupukan ya, ini juga boleh mengakibatkan pokok bunga kertas Anda agak sukar mengeluarkan bunga, malahan akan mengeluarkan daun yang lebat saja. Jadi, apa yang penting Anda lakukan di sinilah, jangan membaja ataupun jangan melakukan pemupukan pada pokok bunga kertas Anda semusim hujan. Ingat lagi, jangan melakukan pemupukan ataupun pembajaan semusim hujan. Ini bermakna ya teman-teman ya, jangan membaja atau memupuk pada hari hujan. Kerana apabila Anda meletakkan pupuk ataupun baja pada media tanam ada pada musim hujan, baja itu akan terus diserap air ke dalam tanah dan terus keluar daripada lubang-lubang yang ada pada pot Anda. Jadi, baja itu tidak singgah ke akar pokok bunga kertas Anda, terus keluar, mengalir keluar ya. Jadi, seolah-olah pokok bunga kertas Anda tidak diberi pupuk ataupun diberi baja. Itu adalah merupakan sebab yang kelima mengapa pokok bunga kertas Anda tidak berbunga walaupun sudah agak lama ditanam. Okey, jadi yang penting sekarang lakukan pembajaan pada musim tidak hujan. Musim panas lah contohnya, okey? Macam tu, ingat lagi tak? Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada klinik. Walaupun sedikit, harap bermanfaat ya teman-teman ya, terutamanya untuk Anda seorang yang meminati pokok bunga kertas dan mengasih tidak tahu mengapakah bunga Anda telah ditanam sekian lama ya, dipupuk ataupun dibaja, disiram dan di semuanya sekali di pruning, okey, tetapi masih juga tidak berbunga. Itulah tadi teman-teman sebab-sebab yang Anda perlu ketahui dan Anda perlu elakkan supaya Anda akan dapat sepokok bunga yang akan meluarkan bunga yang lebat dan cantik. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda ya, terutamanya Anda seorang peminat bunga kertas, pastikan Anda klik tombol subscribe dan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, Nazir Abdullah. Okey, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian dan Anda mesti ingat, pokok bunga kertas adalah jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk Anda jadikan sebagai sebuah bonsai yang mempunyai nilai yang tinggi dan cantik menarik. Okey, baiklah teman, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada Anda ya kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Mudah-mudahan bermanfaat. Bagi Anda teman-teman yang lagi masih belum subscribe ya, silalah subscribe ya teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Okey. Sekiranya Anda mempunyai cadangan ataupun persoalan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan cuba menjawab pertanyaan Anda itu. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, seperti biasa ya teman, mari kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat manfaatnya di dunia sampai akhirat. Jom kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat dari dunia semua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barik wasallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bi, salam monzai. Bye bye.